ni ibu kata, alah bawa sekejap je jap. Raya! Hai! Tadi dua raya dah, sorry. Aku setuju. Hey! Seraya! Seraya! Scary ya, Dik. Sebab putih, eh? Aku pun takut. Eva! Hi guys, welcome back to my channel. So, sekarang pukul 10.57. 7 April. Diorang on the way balik kampung untuk raya. Hi! Hi! So, ibu drive. Ibu, hi. So, kita akan lalu mana, bu? Kita akan masuk seluruh jalan kita. InsyaAllah, kita akan keluar. Kita akan edit tur Kuala Kangsar. Rancangannya, kita akan sahur di Kuala Kangsar lah. InsyaAllah. So, semoga selamat sampai. Apa-apa saya akan update. Trafik semua saya akan update dalam ni. Okay? Bye! Kita dah sampai di tu Jalan Duta. Dan kita akan straight je sampai ke Kuala Kangsar. Betul tak, bu? So, kita akan gerak pukul 11.11. Perjalanan ni ke Kuala Kangsar, kalau take on maps 3 jam. So, kita akan keluar pada 8 April lah. So, 8 April, tour free. Tour free 8 hingga 9, okay? Yang gerak balik kampung ialah Azhar, Ibu, Abah, Kak Ish dan Ain. Mana Ayung, Abah dan Dak Angah? So, Angah kerja sampai esok, Ibu? Sampai raya kedua. So, raya kedua tu diorang baru gelap balik dengan Abah dan Ayung. Abah dan pun kerja esok. So, raya kedua diorang balik tiga orang sama-sama. So, kita orang akan beraya sekali masa raya ketiga. Okay, itu je. Okey, Ibu? Okey. Stay dulu, stay dulu. So, Abah tengah tengok ni. Abah uruskan lagu-lagu. Kais. Dia on the way nak tidur. Dia mana tengah ada? Dia tengah preparation nak tidur tu, guys. Dia dah selimut, bu. Dia dah selimut. Okay, korang selamat air raya korang. Ini baru raya korang. Tengok tu. So, sekarang kita dekat mana? Kita baru je nak masuk Rawang. Kita baru nak masuk Rawang. Tapi mungkin ada apa-apa kau dekat depan. Mungkin ada apa-apa kat depan. Tapi tak apa. Kita santai. Kita ada motor. So, kami ambil alternatif lain, lalu jalan lain. Maps bagi jalan. Hi guys. Okay, laluan nampaknya kenderaan banyak. Doakan perjalanan kami selamat sampai, dipermudahkan. Tadi ada jam sikit lah. Tapi kami pun tak tahu mana kami pusing. Rasanya jalan plus ni satu jalan je. Tiba-tiba tak jam lah. Tiba-tiba tak jam pula. Yang ni tadi daripada tegak aje bawa, okey lah. Bila okay kita lah. Biar aje kaki tu menekan minyak lebih sangat. Okay. So, ini kan raya. Hi guys. Hi, hi semua, hi semua, hi semua. Hi. So sekarang dah pukul 1:30. Kita orang berhenti dekat area tapak guys. Azhar drive. Kak Jah bawa kereta besar. Finally. My biggest achievement untuk bulan April ni adalah bawa kereta Alphard. First time dekat highway. Pasal Azhar ngantuk. Pasal Azhar macam ibu Azhar nak keropok, Azhar nak popcorn ibu bagi je. Guys, tak sedar. Ni kata tak nak tidur tu. Oh, ni kata nak tidur. Siap berselimut. Hi guys. So, kita dah sampai dekat RNR Tapa. Tapi dah banyak kedai tutup. McD mesti tak boleh, tak boleh, tak boleh. Israel. Jadi, kita... Eleh. Tadi... Diam. Tapi, diam. Diam! Dia nak, tapi biasalah nafsu kan. Membuat-buat. Jadi tak apa. Kita tengok benda lain, okey? See you guys. Duduk kat sini. So, kita ubah kita pini. Rezeki ada sini. So, boleh buat tantika. Duduk sekejap guys, penat. Ha?
kita dah on the way to Kuala Kangsar. Kuala Kangsar. Nak pergi Sahok. Sahok Kuala Kangsar. Jadi ini driver kita. Roar. Roar. Ada roar. Jom, macam mana terbalik ke nak kejap eh? Nampak ke? Ini kita punya co-pilot. So ni kita punya co-pilot tu sekarang tadi ibu. So dah tukar sebab biasalah orang dah berumur dah macam oh, tak kuat lutut kaki sakit habis kena tidur. Lepas tu saya rasa saya macam kena scam. Tapi kena scam sebab tadi ibu kata alah bawa sekejap je jap. Ha, sampai kalau kan siap kena bawa habis. Dia tidur belakang pula. Dia tidur belakang pula. Ah, dia tidur tu, tidur tu. Kaki sakit lutut sakit tidur tu. Nak pergi Kuala Kangsar. Nak pergi Sahok. Kereta dia tak jam. Tapi dia start-start tu sebab dia banyak kereta. Faham tak? Dia macam kejap jam, kejap tak jam. Macam tu lah. So lagi sejam macam tu lah. Okay, korang kena stay tune untuk kita punya perkembangan. Perkembangan-perkembangan isu semasa. Okay? Jumpa di Kuala Kangsar. Kuala Kangsar makan nasi kandar. Yeah. Okay, sebabkan dah ada lampu, so cantik sikit. So, kita akan jumpa di Kuala Kangsar. Apa je kita punya trademark? Kuala Kangsar makan nasi kandar. Okay, bye guys. Kita dah sampai Kuala Kangsar makan nasi kandar. So, kita nak pergi berhenti sahur dekat area Kuala Kangsar. Tapi bukan makan nasi kandar ya. Kita tengok kita makan apa ya. Okay? So dekat sini lah. Ni. Lepas ni tolong sini dah terang. Kalau tengok balik dekat tadi tu di Raja Kuala Kangsar tu. Kalau boleh tengok balik dekat vlog lama. Kita orang dah terang dah kat sini. Sebab kita orang stop lama dekat Sungai Perak. So lagi kita dah sampai dekat Kuala Kangsar. Hai guys, assalamualaikum. Kita orang dah balik daripada Kuala Kangsar. Makan nasi kandar. Kita baru lepas sahur tapi tadi tak record lah sebab tadi pergi rumah kawan ibu. So lepas ni kita nak terus gerak. Sekarang 5:30, kita nak berhenti solat subuh dulu dekat masjid mana-mana betul? Lepas tu kita akan terus gerak ke Baling. Baling. So, kampung. Bye, ada apa saya pergi Baling. Bye. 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 Kuala Kangsar, makan nasi kandar. Tak makan nasi kandar, tadi kita makan nasi lemak. Tapi tak makan nasi kandar, makan nasi lemak. Good luck ya jalan dia, supaya saya tak drive. Steady bu. Go ibu. Go. Tapi kalau mengantuk tu berhenti. Okay. Kita dah sampai Krik guys. Update info. Sampai. Sekarang dah pukul 10 guys. 10 tepat. 10 tepat pun. 11 jam. 11 jam. Berhenti dalam 4-5 kali. Sebab mengantuk. Kita sahur pun tiram. So jika anda mengantuk, tidur. Dengan tangan mata. Bahaya guys. Tadi Azhar drive. Lepas tu Azhar suri berdrive. Sebab Azhar takut nak masuk jalan yang kecil ni. Tidak saya berani. Air buka pagar. Air buka pagar. Air kecil. Raya. Hai. Banyak Assalamualaikum. Ya, jalan okey. Raya. Mantul. Azhar dah tu ayah tadi. Kenapa kena masuk sangkau pula ni? Ya Allah, kau ni gaduh pula. Habis muka. Apa ni? Ni semua Nathan yang buat. Ni kuih apa Nathan? Kuih ombak rindu. Wow, ombak rindu. Apa lagi saya tak pernah nampak? Elmer London. Tak nenas. Semua Nathan buat. Terror Nathan. Ni apa Nathan? Oh, pistachio. Wow. Apa tu? Sip.
Cik. Bye. Geram ni dua orang ni. Abang, abang. Hai. Amai. Amai. Hai. Cheers. Jambu. Jauh-jauh atau ayam buat lembu? Hah? Oh. Ha ah. Nenek saya masak sambal udang. Sambal udang ni sangat legend, ya Allah. Ini sedapnya bau. Eh, Nek Tun. Oh, guys. Sedap, guys. Sedapnya bau, Nek Tun. Hai, Kak Lu dah sampai. Hai. So, sekarang kita nak pergi mana? Kita ambil tom yum. Tom yum dengan ambil air. Ni, Kak Ish. Air balang. Eh, air. Kita boleh bawa ke? Tak tahu kalau besar kita bawa. Kita bawa tom yum je. Sekarang dah pukul 6 suku, guys. Kat sini buka pukul 7.26 pun. Betul. Lama kita. Lama tak jumpa Kak Lu. Dah bahagia. Okay, okay, so di rumah tu ayah. Jalan kaki sikit, pergi rumah nak cik kat atas. Ambil tom yum. So ni menu berbuka kita untuk hari pertama di kampung tu ayah. Ayam golek, sambal udang, oren, kuih. Bergedil. Wow, ada tanya tom yum eh? Hai, tom yum ni. Ayam ni. Okey, bunga api, Fangah nak beli. Banyak engkau ni. Wow, wow. Wow, wow, wow. Nak meja tak? Ya. Puyo. Puyo. Fangah, bajet berapa? RM10 eh. Ambil semua. Macam ni, macam ni. Ambil semua setiap satu. Banyak. Kakak. Kakak. Okey, Bangah. Beda, Bangah. Okey. Nah, itu sekotak. Bangah, sikit-sikit. Sini, Bangah. Itu sekotak, please. Okey, ni apa? Ni, ni, ni tu apa? Ni, je tak tahu. Nanti tak mau. Cepat. Jangan nyum. Ni hantunya tak datang. Satu. Boleh. Ha? Satu bangah. Ni bangah si bom bangah. Ni kecil. Satu. Jangan. Cakap pinggang saya tu. Bangah pulak. Raya. Cakap sikit. Apa nak cakap? Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Saya jual bunga api. Tadi dua raya dah. Tadi. Aku setuju. Hey! Ambil raya semua. Potong 50%. Potong. Tak boleh. Diorang, diorang geleng. Lari, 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 lari. Wah. Eh, Dik. Kak Lu masuk tengah, Kak Lu. Masuk tengah. Selamat Raya. Dah sekali? Aduh. Selamat Raya. Tepi, tepi, tepi. Oh, dah, dah. Yeah.
kat rumah. Bye Kak Lo, selamat hari raya. Nanti kita jumpa kat KL. Bye. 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 Jumpa first day raya. Ha? Jumpa kat KL. Bye. Selamat raya. Selamat raya. Pergi mana Ain? Pergi ikut pantai. Ikut pantai. Nanti ais. Minta kat pantai. Kelakar. Nanti ais. Mula. Bye pantai. Bye. Nanti ais. Tu. Nanti ais. Mula je kan? Nanti ais mula. Nanti ais mula. Sip. Pas. Yeay. Abang sip. Abang sip. Nanti ais boleh. Cakap kat Jatik ais. Tolonglah. Tak payahlah nak bawa bas ni saya. Ai. Cakap boleh, cakap. Cakap boleh, cakap boleh. Cakap boleh dia. Bye bye teh. Bye bye. Hai Balo. Yang ni boleh tegang. Hai. Nak pasang apa? Nak pasang apa? Langsir. Langsir mana? Langsir di situ. Di sini. Ya. Sihat. Sihat alhamdulillah. Last day sahur. Sahur tak ya? Sambal satu rektor. Hi guys, good morning. Sekarang dah pukul 11. Okay, so hari ni Ramadan ke berapa ni tu? Ramadan ke-29, Ramadan yang terakhir. Esok raya. So kita nak pergi beli barang makan untuk esok dengan Nekton. So saya drive kereta tu ayah, kereta Proton Saga. Wow. So ini kali kedua Azhar drive kereta tu ayah. So kita pergi bersama Ain, Kak Ish, Mak Gecik dan Nek Tun. Kita akan pergi ke Pekan Baling, iaitu pergi Billion. Mall kat Baling ni ada satu je, Billion tu je. Mu, dah ada dua lah. Oh, dah kaya konsep. Mana tahu. Konsep tak syok. Dia kaya konsep tak syok. Ni lagi syok. Eh, kunci kereta? Kunci. Dah, okay. So, itulah cerita dia. Kita tengok kita akan power Nek Tun apa ini. So, bye. Nanti apa-apa saya update. Hai guys, apa? Hai. Macam cabai kau nak pedas. Pedas. Aku nak pedas. Dia kamera ni. Gaduh. Siapa? Tapi kamera ni cantik dah. Ya, tak ajar lah. Gaduh ke? Tak tahu ni. Cara-cara. Dia duduk tengah. Biar api dah. Alah. Kau ni bukan ada tengah. Siapa yang ada tengah? Ke dalam. Fai ada tengah tadi. Ah, mudah tu. Adik. Fai ada tengah tadi. Bawang besar. Bawang merah. Bawang putih. Sabar hidup. Ha. Okey, dan juga. Okey, dah baik. Guys, kita dah sampai dah dekat Billion. Tapi. Ya Allah. Tak apa yang buka kuat ngak tu. Kita tengok sama hang yang kuat. Okey, so dah sampai dah dekat Billion tu. Tapi kereta banyak gila. Sebab kita nak persiapan untuk hari raya. So you guys kena stay tune. Okay, okay. Kereta banyak apa weh. Ha, makcik pergi mana tu? So kita berjaya dapat parking. Ramai gila weh. Semua nak beraya. Kat sana memang jam gila. So guys, berkat kita baca doa makan, so kita dapat parking. So tips nak dapat parking, baca doa makan. Korang, especially korang yang passenger tu, baca doa ramai-ramai. Baca doa makan, insyaAllah dapat parking. Okay, itu tips. Baca je ulang-ulang sampai dapat parking. So ramai kita, ramai kita. So korang tengok kan vlog lepas, which is kita orang akan pau Nek Tun. Inilah maksudnya. Korang ramai, korang ramai je. Tapi orang ramai sampai. Ni ramai lagi dapat tahun lepas. Nek Tun. So kita nak masak soto, letak pergi ayam. So sekarang kita nak pergi? Pergi cari buah-buahan nak buat. Buah rojak. Tapi kita nak lalu rusuhan. So kita nak cari buah-buahan. Nekton kata kita kena ambil barang-barang yang tak kena timbang. So dan kita kena ambil yang beratur. So kita nak akan ambil apple. Nekton ambil apple lagi. Ambil apa lagi Nekton? Nenas kan? Ni apple. So kita akan ambil apple. Apple merah ke apple hijau ke? Apple hijau. So, ini kita akan kita untuk buat rojak, tisu, kosok. Dan ni adalah kita nak punya tangkapan. Gula-gula, ramen, cheese, air. Lagi lagi. Cheese ni tak pernah makan. Nek Tun okey ke dengan hasil tangkapan kami? Baik Nek Tun okey. Kau nak menghabiskan dua orang je tahu. Terima kasih Nek Tun.
Apa? Tambah apa lagi kau ni? Adik. Okey, makan ke ni? Makan dulu dia orang. Kasih Netol. Kasih Netol. So sekarang kita nak pergi. So sekarang ni kita nak pergi Pekan Banding untuk beli. Oh ni kita orang dah bayar. Tadi kan korona tahu tak? Tadi kan Kak Zah tiba-tiba ada orang datang. Dia kata, Kak Zah Rizwan ni. Oh, saya subscribers. Bye, sama Raya. Halo, sampai Kedah. Hello, Kak Zah Rizwan. Okay, so sekarang kita nak pergi Pekan Banding untuk beli. Beli apa kat Pekan Banding? Air ni, bahan. Bahan beli untuk Katira dengan Katira. Untuk buat rojak. So, let's go. So, siapa yang tegur asal tadi? Thank you, sama Raya. So sekarang kita dah dekat Pekan Banding. Nektar pergi keluarkan duit. Lepas ni kita nak pergi mana? Beli barang untuk air Katira. And then balik. Lepas tu petang ni kita keluar balik atau pergi bazar. Sebab hari ni kita just berbuka Miang Pla je. So if korang tengok video kita yang lepas, kita makan Miang Pla. Miang Pla ni dia macam ikan and ikan batu sayur-sayur mentah. Nanti saya tunjuk kuasa ni. So Raya tahun ni Pak Long je tak balik. Jadi kepada fans-fans Pak Lang, maaf Pak Lang tak ada kali ni. Pak Lang beraya dekat belah set Pak Lang. So itu saja Neton daun ni. Neton. So itu saja. Apa-apa ni saya update balik. Bye-bye. Tengok Anis sekarang. Tak pasal. Panas weh. Panas sumpah. Kau jangan cakap kan. Tapi kedai pun panas. Kedai panas. Malaysia pun panas sekarang. Nak beli timun. Beli timun jadi 10 orang ikut. Cukup mak kecil bayar eh. So sebenarnya nak beli inai je. Mak kecil tunjuk inai. Mak kecil tunjuk inai. Tunjuk inai inai. Tapi I dah nampak magister punya lens. So kena beli magister punya lens. Sebab I'm a magister lens user. Boleh. So ni nak tengok jap. Nak tengok lipstick yang ada. Macam dah ada lah lipstick. Tapi nak tengok suka. Amai. Sekejap. So you guys. So we are done for makeup-makeup Hari Raya. Mak kecil pun geleng kepala. Anak buah dia macam-macam beli. Sekejap. Lepas ni boleh ke angkat tangan? So we are back to kereta. Sana. Angkat tangan kat sana. Kita dah beli. Kita beli lens. Tak apa. Hari ni kita belanja. Sebab Hari Raya kan. Mak kecil belanja anak menakan dia. Kita beli lens baru. Sebab my lens. I tak bawa lens. Lupa. I baru teringat yang I tak bawa lens. So. Baiklah kita pulang ke kereta. Bye-bye. Hai. Kita dekat Happy Home. Sebab ni tu lupa satu. Which is bekas kuih raya. Bekas kuih raya kat rumah tu setiap tahun kena tukar. Jadi kena tukar setiap tahun. Jadi kita beli. Kita tengok. Tak beli. So macam biasa lah budak-budak ni tengok benda-benda yang tak terpatut semua. Jadi kita nak kena beli kuih, bekas kuih raya je. Okay. Cantik kan? Ini cantik kan? Cantik. Ni nak kena kuning ke? Coklat lah ni. Coklat dengan pink kita beli. Pink yang ni. Ni macam eksklusif sikit. Okay. Kalau macam tu. Okay. So kita dah baru balik rumah. Tunggu semua dah tunggu sebab tu ayah dah pergi hambat nama petani. Diorang dah tahu dah masa diorang akan keluar bila. Sudah tentu kan? Bangga! Hai, cakap. Hah? Hai, selamat petang. Selamat petang. Abang nak pergi pasar. Yeay! Dengan Patih. Matih. Adik. Adik belum nyanyi. Jom, cakap jom. Jom. Sekarang kita pergi mana? Bukan lama. Bukan lama. Pekan Baru dekat bilik tu kan? Tu buat tempat berdua. Apa? Tu buat tempat berdua. Ha? Nama tempat berdua.
Kenapa cik? Sini batu satu je. Kau boleh tak jangan nak loi buku perempuan? Dia macam satu. Kira sampai bilion. Lepas tu 42. Tahu tak pasal baling ni aku nak tanya korang? Tak tahu. Baling korang apa? Korang tahu tak dekat mana cimpeng tu turun? Cimpeng? Ha, tengok. Korang gelap bila aku cakap. Korang cimpeng. Tak percaya korang subscribe aku punya channel. Cimpeng ke apa? Ha, itulah. Tak tahu. Tahu TikTok je. Baling-baling je lah. Ha, sini. Tuk Abdul Rahman pernah buat rundingan baling. Sejarah tau, korang kena tahu kat sini. Oh. Bang, tahu tak bang? Tak betul. Tahu. Ini sejarah, nama tempat baling ni bukan calang-calang tau. Untung tau. Sini, diorang waktu tu, waktu zaman komunis lah. Kenapa dia buat apa? Waktu nak buat rundingan tu, cimpeng dia turun dekat sekolah. Saya tak ingat sekolah apa, tapi dekat sekolah rendah dekat sini. Sampai sekarang masih ada. Ini sejarah lah. Tunggu Abdul Rahman dia datang sini tau buat rundingan dengan cimpeng untuk zaman Jepun. Kita dah sampai. Sama okay, ni lah parti saya. Ini lah parti yang famous tu. So ni adalah abang, adik. Mati. Mana Mat tengok ni? Kita nak beli apa dekat bazar? Nak beli air kelapa. Panas weh. Kita nak beli air kelapa. Lepas tu nak beli terikai. Lepas tu nak beli makanan. Kita tengok ada makan apa. Semua kita guna duit. Mati dengan Mati. Haa. Kalau ada pakcik ni, kita guna duit orang. Jangan guna duit kita. Kita sayang duit. Kita balik kampung ni memang simpan duit sendiri. Dia nak, kita beli. Ramai guys. Semalam Pak Teh beli kat ni. Berapa Pak Teh? Oh, RM10 tu. Macam pergi haji balik hari tu. Kau tunjuk orang apa ya? Ni. So, kita risau ya harga dia macam tu. Ramai. Lepas tu yang tak adik yang minta. Lepas tu abang nak juga. Mak lah, Mak Teh. Mak Teh di mana? Ambil RM10. Satu berapa? Satu. Aman dah tak? Adik, aman dah? Okey, Haji je je lah. Dah berapa ni? Nak air kelapa. Ha? Ha? Awak nak makan apa? Ha? Nak makan apa? Ayam. Ayam? Dah beli dah ayam? Ayam. Ayam besar. Tak nak makan. Kopi pis. Okey. Okey, hai. Hai. Kita nak pergi pasar. Kita dah habis dari bazar nak balik. Cakap. Kita dah habis pergi cakap ni je. Okey, kita nak balik. Nak balik. Satu, jap. Satu, dua, tiga. Kita nak balik. Bye. Bye. So, hari ni kita buka miang pelan. Inilah miang pelan yang nak cakap tu. Dia ada sayur sandwich. Bukan. Oh my God. Okay, ni apa? Siput? Oh, siput guys. Siput. Rojak. Carrot. Nasi. Macam bagi dekat tu ayah. Okay. Ni saya buka tiang yang beli dekat bazar tadi. Dengan ada kambing. Ain buka. Apa ni? Tongkeng ayam. Paru dengan perut. Sampai kita tengah tunggu pengumuman raya. Kurapan nanti. Kamu buka. Kamu makan apa? Ayam. Bagi menyempurnakan kita perintah Riri Paduka Baginda, tarikh Hari Raya Puasa bagi negeri-negeri seluruh Malaysia ialah pada hari Rabu 24. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Esok continue lagi untuk hari persiapan raya ni, which is tadi dia dah apa umum yang kita raya besok. Semalam ni kita orang busy ikut Netton. Bukanlah kita ikut, kita memang kena ikut. So Netton tak boleh bawa kereta, so Kak Jah kena bawa. So kita orang nak pergi hantar kuih raya yang orang order. Okay guys, stay tune. Nak 5 batang. Nak 5 batang. So now kita cek lemang. Tadi dah hantar kuih dah. Ni kita nak pergi cari lemang pula. Tadi punya lama cari lemang. Tak ada. Ni dah jumpa. Dekat 3 jam baru dapat.
Okey. Terima kasih. Selamat jual, nak. Okey, beli. Selamat Raya. Selamat Raya. Bye, guys. Okey, so kita dah settle dah. Cari rumah. Mana rumah? So, muka pun dah barai. Itu saja vlog preparation Raya untuk tahun ni. Thank you for watching dan selamat Hari Raya. Bye. Bye, guys. Bye-bye. Kita jumpa dekat vlog Raya. Bye. Kita orang nak ambil gambar. Dah balik. Hai. Waktu tak tipu lah. Oh, dah sampai.